Sedangnya makan. Tak cukup tadi. Makan lagi. Steamboat kat rumah. Sedapnya. Korang wajib beli tau, sedap sangat. Hai semua. Dah datang dah kat rumah kan, apa-apa je makan style sendiri. Masuk terus dalam mulut. Sedap. Kami bakar by Mama Sak. Kaminya dengan sikit lah. Dah kali ke berapa bakarnya. Oh, panas-panas ala-ala Korea. Sekejap ya. Ini dari kuali ke mulut terus. Dari pen ke mulut je. Sedap je. 400 je. Siapa yang nak sos perak, boleh order ya. Nah, nanti kita sambung lagi. Dah marik lah. Makan-makan pun nak solat. Okay, bye semua. Bye. Bye semua. Yang mana tak makan kambing tu boleh letak dekat, boleh perap ayam, udang, sotong. Ikut cita rasa masing-masing. Okay, bye. Bye.